böyle. Blender, blender. Dami mana, dami mana. Boh. Dah, dah, dah. Gimana tu? Dikurukan ke dua? Atau 40? Kena 40 sahaja ni. Ya, so. Di duta paling. Ni minggu. Ya. Mungkin nak sasi boleh tu kita. Kita exact. Dah. Mobile dan koleksi yang kau lakukan. Mobile dan ni kaya. Tiga sah. Duta unboxing kau ni. Complete. Complete.